Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah insyaAllah hari ini saya nak buat sedikit uh, ulasan berkenaan dengan pasaran FBM KLCI dan uh, kita tengok jugalah beberapa counter-counter yang uh, aktif pada hari ini. So seperti mana yang tuan-puan nampak hari ini generally index uh, merah. And then banyak uh, sektor index pun merah kecuali healthcare. So healthcare hari ini sahaja yang ini sahajalah yang healthcare care uh, sektor indeks yang hijau hari ini. Alright. So dalam ni ada sperm, Max uh, Spermax dan Harta Lega. Kosan, Top Glove uh, di Farma dan ada lagi lah beberapa lain-lain yang mungkin yang belum bergerak lagi. Alright. So um, kalau tengok hari ini generally untuk indeks uh, keseluruhan dan sektorial indeks kita cuma ada healthcare dan utility. Alright dalam utiliti tenaga ranhil MFCB dalam healthcare macam tadilah kita tengok alright so generally sentiment index pada hari ini uh, merah alright so apa yang kita nampak hari ini volume satu baru 1 bilion value 440 juta tak banyak lagi kalau kira macam setakat pukul 10 ni uh, agak low lah eh agak low untuk volume untuk value 398 kaunter naik 378 kaunter turun 457 kaunter tak berubah So generally hari ni bearish lah Sebabnya banyak kaunter yang turun berbanding yang naik Tapi dalam banyak-banyak kaunter yang naik turun naik turun ni Ada jugalah beberapa kaunter-kaunter yang naik kan Sebagai contoh macam DNO ni ada buat kenaikan yang bagus Alright DNO ni kalau tengok dari segi dia punya Tick chart ataupun tape reading kan Transaction dia ok, by rate dia ok dia bentuk dia pun cantik kan alright so bentuk cantik tu kena belajar lah macam mana nak tengok bentuk cantik ke tak cantik kan tapi generally dia ok lah okay. generally dia okay. kita tengok sikit DNO uh, DNO ok bila kita double click ni, dia akan buka paparan yang lebih besar untuk syarikat DNO ni, untuk saham dia kita tengok kita tengok dia specifically pertama sekali uh, bentuk tiga chart dia ok ada bentuk lah eh. ada bentuk yang yang saya nak lah alright lepas tu dia punya today trade summary dia volume buy agak tinggi 13,000 volume sell masih uh, belum belum catch up lah eh. belum uh, melepasi volume uh, buy value buy 1 juta sell 800 ribu Transaction buy 153, transaction sell 127. So generally, untuk DNO, dia lebih kepada buy sentiment ataupun lebih kepada buyer sentiment lah berbanding dengan seller kan. Then kita nampak buy rate dia pun tinggi uh, melebihi 50%. Alright, transaction pun dah agak tinggi sekarang. Ini dia punya ticker chart. Alright, ticker chart. Kalau tuan-tuan tengok secara lagi detail, kita tengok dia punya chart besar kan, DNO. Right. first macam generally apa yang saya selalu buat apabila kita buka mana-mana counter kita akan tengok dia punya uh, wave yang besar ataupun dia punya general projection wave macam ni kalau kita nampak DNO ni dah dia dah cecah dia punya all time high wave 5 uh, lah eh, kat sini uh, tahun bila tu 2021 masa covid kan immediately pas, lepas covid and then dia buat uh, correction so ini adalah correction kalau kita kira macam baru correction wave A lah alright baru correction wave A lepas tu um, kita tengok adakah correction wave A ni dia dah lengkap ke belum alright so kalau saya tengok dekat sini um, dia punya correction ni capture okay, game application okay. dia Okey, okey. Alright, kalau kita tengok dekat sini, dia punya major projection adalah bearish. Tapi kalau kita tengok dia punya time frame yang lebih kecil macam monthly chart kan. Dalam wave A, dia ada dah 1 2 3 ah uh, ni 1 2 3 4, 5. So generally dia punya wave A dah berada di hujung-hujung lah yang tak habis lagi. Tapi dah berada di hujung-hujung. Right. So kalau kita kecilkan lagi time frame ok, kalau kita kecilkan lagi time frame tengok weekly chart alright, kita nampak dia berada di sini lah, okay, dekat ujung-ujung ni kan, so uh, untuk major wave dia masih bearish, tapi untuk short term untuk ticker chart ni, dia ada rebound, okay, untuk re dia ada rebound so, let's say kalau kita masukkan dia punya wave lah, ini adalah 1, 2, ini baru 3 lah, hmm 3 dia tak boleh kat sini dia pendek sangat dia 3 normally kat bawah ni kan so nanti dia akan buat 4 dan 5 so kalau let's say saya masukkan dia punya sub dia dia akan jadi macam ni um, ini zigzag ni kita dah siap-siap uh, buat kat situ kan so zigzag ni dia automatic tau yang ni indicator zigzag ni adalah indicator yang dia dah memang built in tapi saya modify sikit uh, based on saya punya preferences lah Okay ni kita punya projection ni eh? tak semestinya betul tapi uh, normally dia tak lari sangat okey normally dia tak lari sangat uh, tapi tak boleh tak boleh bawa lagi tak boleh bawa sangat so, nanti dia akan jadi bearish gitu <laughs> macam tu je lah lebih kurang eh so yang ni adalah kita gunakan intermediate wave lah ok so ni adalah dia punya projection untuk short term kita tengok weekly chart. Uh, weekly chart ni dia sepatutnya dia masih lagi dalam selling pressure kan. Dia kena turun sikit lagi. Sini dah sini dah overbought kan. Sini dia nak masuk ke oversold. Okay. Dia kena turun sikit lagi. So kita expect dia akan turun sikit lagi. Tapi dalam dalam fasa dia nak turun dalam weekly chart tu. Dia ada rebound sikit. Okay. Rebound sikit tu yang yang inilah yang kita nampak sekarang ni kan. Yang ni. Ha, ni, ni, ni rebound sikit. <laughs> sikit je lah rebound dia kan. Alright, so let's say kalau kita ambil uh, wave yang besar ni. Daripada wave 2 nak pergi wave 3 ni dia ada 5 sub wave kan. Dia dah buat 1, 2, um, uh, 3, 4, 5. kan Sekejap yang saya kena kira betul-betul lah eh. Ni sebab dia macam panjang sikit ni kat sini. Ini adalah dua nak, nak ketiga dia dah buat satu dekat sini kan. Dua, tiga. And then nanti dia nak buat empat lah eh. Empat dan lima. So, uh, satu, dua, tiga. Ini tak boleh jadi empat tau. Nak kira wave ni macam agak pening sikit. Sebab wave dia macam tak berapa skema sangat. Kalau kita ambil satu dekat sini satu dua kat sini satu lah satu dua tiga empat ni satu ni dua betul lah tiga ni yang tiga ni yang saya tak confident sangat mungkin most probably tiga kat sini lah kot tapi kalau tiga kat sini tak boleh sebab dia pendek sangat hmm. kalau tiga kat sini empat tu pendek kalau empat pendek pun agak logik lah sebab kalau dua dia panjang empat dia pendek lah Okay, ini yang agak logik sikit lah macam ni. Okay, agak logik sikit lah kat sini. So, lima dia most probably akan habis kat area di sini lah. Cumanya lima ni tak habis lagi. So, kalau kita kalau kita besarkan lagi dia punya wave dia. Alright. Kalau kita besarkan lagi, let's say ini adalah empat kan. Empat ke lima kan. So, dia kena ada lima sub wave. Satu, dua, tiga, empat, lima. So, last, uh, last, last um, wave untuk dihabiskan. Satu, dua, tiga, empat, lima. Ha, wave dia macam pelik sikit lah. Tapi still logic. Yang penting dia kena logic lah wave dia tu. Okay. Kalau saya ambil sini satu, sini dua pun boleh. Tapi tiga tu pendek sangat. Dia tak tak logik pula kan. Ataupun kita boleh ambil tiga kat sini. Uh, 4 kat sini pun agak logik juga ok 1 uh, 1 uh, dekat sini pun boleh tapi nanti 3 tu akan jadi pendek 1, 2, 3, 4, 5 so 5 kalau 3 macam ni 5 dia tak boleh panjang sangat lah alright so 5 mesti pendek so apa yang saya nak apa yang saya nak tunjuk adalah sebenarnya 5 ni wave 4 yang kecil ni nak pergi ke wave 5 ni dia kena ada Lima sak wave. Ha, ini yang paling penting sebenarnya. Kalau tuan tuan nak buat kajian carta kan? Satu, dua, tiga kan? Empat dan lima. Itu dia punya yang paling penting sekali ni. Yang ini yang kita nak tengok ni kan? Alright. So apa yang kita nampak sekarang adalah satu, dua, tiga, tiga ni dah complete. Satu, dua, tiga, empat, lima dah complete lah. 1, 2, 3, 4, 5 dah complete so apa yang akan berlaku adalah dia akan rebound so rebound ni dari wave 3 nak pergi ke wave 4 so dia normally dia akan ada tiga sub wave A, B dan C macam tu kan so uh, yang ini dia kalau ini minor I tak boleh ini bukan minor dia kena minute dia adalah minute so bila yang itu minute ini adalah minute dia lagi kecil alright Ha, so dia akan jadi macam ni. So ini untuk satu carta punya interpretation yang detail kalau tuan pun nak tengok. Dia macam agak confuse sikit tapi bila tuan pada dah mahir kan. Hmm, actually tak susah. Cuma kita kena zoom in, zoom in, zoom in lagi kecil lagi kecil lagi kecil macam tu je. Right so ini adalah dia punya DNO projection. Uh, berdasarkan elliott Wave ok yang detail lah Elliot Wave yang detail so normally macam ni lah cara saya share dalam group client so kita dah pick mana-mana uh, counter yang ada tanda-tanda nak buat kenaikan untuk short term and then kita, kita compare kan dengan dia punya elite wave projection dia macam mana tapi tuan puan kena belajar elite wave lah detail lah eh. sebelum ni pun saya ada buat juga uh, kelas uh, elite wave tapi sebelum, sebelum covid hari tu lah selepas covid ni dah tak buat kelas uh, sangat tapi kalau tuan pun nak belajar boleh PM lah T saya boleh arrange lah masa ok ini macam copy punya projection kita dah buat um, sebenarnya projection ni kan kita hanya perlu buat sekali je untuk satu counter lepas tu kita cuma perlu update je mana-mana yang uh, macam tak berapa kita rasa macam tak berapa tepat ke semua kita update je kan so tak perlu nak buat banyak kali kecuali tuan pun dah buat delete, buat, delete ha, tu cerita lain lah kita nak belajar kan uh, alright So macam kopi ni, let's say kita tengok ah dia punya ni. Ini dia punya wave 5 kan. Dalam wave 5 dia kena ada 1 2 3 1 2 3 4 5. Okey. Uh, okay, kita ambil kita ambil dia punya 1 hour lichat lah. 1 hour lichat. 1 2 3 4 5. Alright. Lebih kurang macam tu lah. Okay, sekejap eh. Saya masukkan dia punya sub dia. Satu, dua, tiga. Tiga kat sini. Empat kat sini. Dan lima. So, yang kecil ni kan. Yang kecil ni, kita kena tengok. Kalau, kalau yang yang ini adalah minute. Yang kecil ni dia kena minute. Dia kena tukarlah color dia kan. Alright. So kenapa dia naik? Sebabnya dalam wave uh, 4 nak pergi ke 5 ni dia kena ada 1, 2, 3, 4, 5 kan? Ha, dia, dia kena ada lagi kecil. Okay, 1, 2, 3, 4. Uh, ada 5 macam tu. So ini mesti lagi kecil lah. Ataupun sub minuit lah. Okey ni kalau kita tak silap dia punya count lah eh tapi kalau saya nampak ni untuk short term ni dia sepatutnya ada momentum lagi nak naik most probably uh, wave 5 dah tambah kat sini okey most probably lah okay. wave 5 dia ni yang ini dah tambah kat sini so dia macam terangket and then akan naik lagi tapi untuk selamat kita hanya gunakan projection yang ini sahaja dulu buat sementara kan alright so kalau tengok half an hourly pun untuk kopi ni pun masih ada momentum lah untuk dia naik kan. So, suppose dia akan stop eh, di sini tapi kita tengok. Dia punya gun dia dah break. Um, dia punya all time high dia. So, kalau dia naik sampai sini maksudnya kita punya projection ni. Maksudnya tiga dekat sini lah. Tiga dekat sini, empat dekat sini. Ha. So, boleh jadi macam tu jugalah. Kalau tiga dekat sini, empat dekat sini, ini adalah A, B dan C lah. Ha, macam tu. Right, so ini adalah C lah. Kan? Most probably. So mungkin saya boleh gunakan yang itulah. Saya saya gunakan yang ABC ni. ABC ni pun dia lebih um, bagi saya mungkin lebih valid lah. Okay, ha, dia, dia akan pergi C yes, tu. And then baru dia buat 5 nanti. Alright. ada ha, macam agak tricky sikit lah benda ni kan. Tapi bila tuan puan dah betul-betul faham sebenarnya dia lebih membantu. Okay. So saya expect untuk copy ni Uh, dia masih ada momentum lah dia untuk copy ni kan, masih ada momentum lah. alright hmm. actually hari ni uh, tak banyak counter-counter yang cantik, sebabnya market pun merah kan and then, kalau nak screen counter manually ikut guna mata kasar <coughs> tak boleh terlampau awal macam tadi saya buka pukul 9 9.12 macam tu kan awal sangat so masih banyak lagi kaunter-kaunter yang belum ada bentuk dan ciri-ciri kita nak <coughs> tapi dalam 9.30 macam tu ke ke atas 9.30 sampai berjam 10 macam sekarang kan 10.30 kita dah nampak dah mana-mana kaunter -mana yang ada possibility yang cantik lah okay. macam ASM tadi saya screen terlampau awal so dia dah dia Uh, tak berjaya mengekalkan dia punya uh, momentum bullish okay. PSLWA pun sama tak, tak bullish sangat lah PLS alright FFB masih ok dari segi momentum mak dia PLS masih ok tapi anak dia tak ok uh, biasanya anak dia ikut mark je FFB masih okay. ok generally masih bullish lah um, B auto bagi saya agak menarik uh, uh, dari segi chart dia tapi kalau tuan pun tengok B auto dia punya major wave kan major wave dia memang memang teruk. Alright uh, kalau tuan pun tengok ah ni major wave dia kan dia dah buat uh, wave uh, dah complete satu cycle ni adalah correction lah okey. Ni bagi saya adalah correction A lah. Baik segi kalau kita ambil ni satu ya ini tak boleh. Um satu, dua ini tiga tapi ini tak boleh jadi 4. Uh, so ini adalah correction major A major, uh, major, correction A. Right? So kalau kita kita pasang dia punya major correction A ni dia dekat sini. So nanti dia akan buat B dan C lah macam tu. So generally dia masih dalam major correction. So kalau kita expect dia akan immediately naik tinggi tu memang lambat lah. Tapi most probably major correction A ni dah tamat. Kalau tuan-tuan tengok dia punya sub dia. Bagi saya dah cukup dah 5. Uh, Okey saya saya punya calculation sudah saya dah tengok-tengok dia macam dah cukup 5 sub wave. 1 2 3 4 5 kan. So kalau kita masukkan dia punya sub dia kat sini. Dia 1 dia kat sini, 2, ini 3 dia kat sini, 4, dan dia 5 kan. 5 <coughs> most probably dia dah lengkap a uh, satu sub wave untuk wave E untuk wave E correction. So Uh, agak logik lah kalau dia rebound okay, agak logik kalau dia rebound untuk buat wave B okay. untuk wave B ni kita ambil dia punya ABC lah A B C untuk wave B ha, ini adalah projection lah eh. jadi tak jadi tu cerita lain tapi projection <princepeople> tu lah eh. at least kita nampak lah dia punya arah tuju dia kan nak pergi mana kan Right, ha, sekurang-kurangnya so kurang tuan-puan adalah direction kan itulah tujuan kita buat wave dia kan right tapi ticker chat dia masih cantik macam Elrish tadi dia naik tinggi lepas tu dia drop kan tapi ticker chat dia masih ada bentuk yang cantik lah tangku tak jadi hmm. lepas tu mclean tadi saya nampak agak menarik juga mclean mclean saya tak sure saya dah share ke tak dalam group sekejap yang saya check hmm, ada ok M-clean ada kita update sekejap lah untuk mclean clean dia untuk um, untuk apa ni kita punya manual screen ni, ni dia tak boleh gunakan satu macam hari ni kita manually screen ni kan untuk besok dah tak pakai dah sebab dia short term unless kalau kita gunakan uh, chart yang time frame besar lah okay. macam ni dia tiga chart kan tiga chart ni dia valid hari ni habis habislah. Ha, besok dah lain dah. Dia dia tak dia tak continue sangat. Unless kalau kita tengok dia punya major projection dan kita nampak dia masih ada momentum yang kuat dan sebagainya, tu cerita lain lah. Alright, so Hmm, um, 99 Speedmart ni masih cantik uh, Tapi dia tak syariah lah eh. Kita tengok 99 Smart okay, 99 Speedmart ni saya dah buat banyak Dia punya uh, calculation wave dia dah banyak, dah detail sangat so, tapi generally dia masih bullish ini yang projection yang saya buat ni bukan hari ni ya. projection ni kita dah buat beberapa minggu lepas, tapi dia masih follow lah dia punya projection dia tu, so mas kita punya projection masih bullish, alright sebab projection tu dia tak berubah sangat, paling-paling pun kita just modify je, kalau dia terlebih, dia terkurang ataupun dia tercepat, so kita just modify je, ok hmm kalau tuan-tuan berminat nak belajar cara nak buat projection tu, bagi tahulah, PM lah. Ha, ah, red tone, kita okay, tengok red tone. Red tone ni okay, nampak si, nampak macam okey, tapi kalau tengok sentimen general pada hari ni macam agak bearish. So kita tengok sikit. Sebab kalau tengok pada tiga cat, kita tak boleh nak judge keseluruhan pasaran dia. Kita kena tengok dia punya general uh, wave dia macam mana kan right kita tengok downt uh, bearish uh, major wave dia bearish okay? major wave dia bearish so um, okey ni dia punya major wave lah ni dia punya channel dia tapi channel ni saya boleh buang lah tak pakai dah ni tiga ni tak boleh kat sini am um, Empat ni pun tak boleh kat sini. So nak cakap dia terlampau bearish pun dia macam lebih pada sideways tapi generally kita kita masih expect dia bearish lah. Tapi wave 4 ni tak boleh masuk dalam area wave 1 dah. Sebenarnya dah wave ni dah pelik kan. Cuba saya songsangkan. Kalau saya songsangkan macam ni, dia punya wave 2 ni sepatutnya kat sini. Alright. Ini okay, ni wave 2 dia sepatutnya kat sini dan wave 3 sepatutnya kat situ. Wave 4 kat sini dan wave 5 kat situ. Alright, ha, ini sepatutnya yang di macam ni lah. Alright. Okay, ini wave 2 ABC. Ha. Ini agak logik sikit lah segi wave dia. Alright, kita invert balik. Ha, then kita nampak projection dia. So, 1, 2, 3. So, untuk reactor ni, dia nak buat wave 3 ke bawah. Okay. Ha. So, untuk short term. Eh, untuk long term. Tapi kalau short term ni ada rebound kat sini so, kalau generally wave yang major wave yang uh, macam ni kalau generally bearish wave macam ni unpreferable lah kita tak pilih lah okay. alright, so ya, saya ingat sampai situ je lah uh, apa ni? kita punya short sharing uh, generally saya discuss detail macam ni dalam group uh, client okay. Yang group lain Kalau tuan puan belum ada Mana-mana akaun saham Dan sebagainya Dah berminat nak buka akaun Boleh uh, PM saya lah Untuk buka akaun Dan saya akan masukkan Dalam group klien, Untuk kita buat detail discussion lah Okay Okay So sampai situ dahulu Wallahualam Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Terima kasih kepada semua yang Sudi mendengar Bye-bye